Hai, bertemu lagi kita dalam statement dah tahu ke belum tu. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya dan Sofia Fitri Muhammad Zahri bersama dalam program iaitu tutorial dah tahu ke belum. Jadi dalam tutorial ni kita akan buat satu apps baru yang korang boleh download daripada Huawei Apps Gallery, Google Play Store dan Google App Store. Apa iaitu korang boleh download iaitu Facebook video. So dalam Facebook video ni ada macam-macam sebenarnya. So macam yang korang nampak kasih, kita ada WhatsApp, W Business, Instagram, Facebook, My Gallery dan Twitter. So apa function dia adalah korang boleh download video, pictures dan lagu. Misalnya contoh okay, korang boleh nampak recent status. Misalnya kalau korang nak download daripada status-status orang pun boleh actually tanpa minta kat diorang apa ataupun WhatsApp. Korang boleh tengok WhatsApp, just copy link and then download. Facebook kita boleh linkkan account kita dan account lain. So just copy paste. Twitter pun sama, just copy paste link. Vimeo pun sama. Apps gallery ni apa yang daripada WhatsApp, Instagram dan business ni macam korang nampak dia untuk WhatsApp business lah, recent video apa semua. So saya akan buat satu contoh yang korang boleh pergi. Misalnya dekat pictures Instagram, misalnya korang nak download gambar ini, then copy link. And then korang boleh pergi dekat kat sini. And then korang cari Instagram and then copy paste. And then download. So dia start download. Bila dia bunyi ting-ting tu, it's mean benda tu dah download. So dia download automatic lah. So korang boleh cari lah sebabnya pictures tu dah download. Okay, korang nampak abang ni punya gambar dah ada kat dalam handphone korang dan masukkan dalam apps gallery. Selain itu yang korang boleh nampak adalah dekat Facebook ke apa semua dah ada. It's mean korang boleh just copy link dan paste dan download di situ. Dan untuk WhatsApp korang boleh download untuk story-story diorang. Just click download je and then dia automatic dapat lah. Itu sahaja daripada saya dan Sofia untuk Facebook video downloader dan multifunction downloader. Sekian daripada saya. Terima kasih.